Nak lagi? Ha? Nak lagi? Lagi. Mama. Mama mau kan? Kita akan mak sempat habiskan. Okey. Nah. Nak bawa pergi mana ni? Ada. Nak bawa pergi mana mama? Ada. Nak lagi? Lagi. Nak lagi ke? Nak roti lagi? Lagi. Nak lagi. Suka? Sedap? Ada. Sedap. Sayang mama tak? Ada. Sayang sikit banyak? Banyak. Sayang banyak ke sikit? Ha? Banyak. Sayang banyak ke sikit? Irene? Sayang banyak ke sikit, Irene? Sayang banyak ke sikit? Allahuakbar. Ha? Sayang banyak ke sikit? Jawab dulu. Okey. Sikit? Okey. Mama, sayang mama ke tak? Ayo. Sayang banyak ke sikit? Ha, okey. Sikit? Okey. Sikit ke banyak? Allah Akbar. Ha? Ba. Sikit ke banyak? Ha. Sayang mama banyak sikit? Ayo. Banyak. Mama cantik tak? Ha? Agi. Cantik. Alah bandai nak mama tu. Suka ke makan roti? Agi. Suka ke roti? Agi. Ya. Yeah. Lagi. Mana tambah? Ha? Mana tambah roti tu? Sekejap lah mama tengah buat sayang. Airul. Ni bagi mama. Okey. Ya. Sayang mama sikit. Sayang mama sikit cepat nak roti tak? Nak roti tak sayang mama sikit? Lagi. Cepatlah sayang mama sikit nak roti tak? Nak roti tak saya mama sikit? Cepat. Ha? Cepatlah. Cepat tangan sekarang. Saya mama sikit cepat. Cepatlah. Airin. Saya mama sikit. Bukan panjang je berdiri je ni. Oi, senang hidup. Saya lagi? Panjang je tu. Nah. Cakap apa? Sama. Cakap apa dengan mama? Okey. Sama-sama. Dah pergi bawa pergi kakak.